You think you know me? Ada video. Weh, dapat tu. Sedap lah tu kau bagi. Depend sliding ke siap. Kau tengok dia banyak je. Tak boleh marah eh. Baik lah. Malam sedap dulu sini. Kita ni mesti mahal. Siang benda macam tarik lah. Lai. Weh, raja buat apa je? Dia buat apa je? Baik, Mat. Ball pun! Tengah aku keeper. Azai. Ya, Mat. Dia, Mat. Dia, Mat. Dia, Mat.
Menjelutuh you